Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh imamil muttaqin wa qudwatul mujahidin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ahyina bil iman wa amisna bil iman wa adkhilnal jannata mal iman. Allahumma zayyina bi ilmi. Allahumma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasidin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita dapat lagi menyambung pengajian kita selepas bulan Ramadan. Kita tak bersempat untuk menyambungnya, memberi laluan pada bulan Ramadan. Bulan Syawal sudah pun berlalu, tak sempat juga nak mengucapkan selamat Hari Raya. Jadi hari ini selamat Hari Raya pun dah berlalu, tapi maaf zahir dan batin. Tapi ada setengah yang lanjutkan lagi majlis mahabbah. Dia tak tulis sambutan Hari Raya, dia buat sambutan mahabbah. Menu yang sama, lontong ada, apa nama, sate ada, ketupat ada. Kerana masa lah, mungkin Sabtu Ahadnya kalau dalam satu bulan tu berapa hari sahaja. Jadi terkejar masa, mungkin ada yang raya terlajak. Ala kulli hal, alhamdulillah kita dapat menyambung pengajian kita. Kita masih lagi dalam kitab Bidayatul Hidayah, yakni permulaan jalan hidayah, yang telah pun dikarang oleh Imam Ghazali rahimahullah. Dan kita menggunakan kitab yang telah pun diterjemahkan dalam bahasa Melayu kita oleh almarhum Syekh Ahmad Fahmi Zamzam. Nafa'anallah bi ulumihim fi daraini amin. Baik, kita sambung pada perkara yang ketiga, adab-adab berwuduk, yakni mengambil air sembahyang, pada muka surat 32. Kemudian ambil air satu cebok dan berkumur-kumurlah engkau dengannya 3 kali. Sebelum tu kita telah mempelajari bagaimana ambil wudu dengan kita berniat ketika mengangkat hadas itu dengan istibahatus solah, yakni membuat sesuatu yang mengharuskan sembahyang. Dan hendaklah niatmu itu tidak hilang sebelum engkau membasuh muka, supaya sah wudukmu. Ini Imam Ghazali sebelum lagi dia pergi untuk berwuduk, sudah pun ada nawaitu untuk mengambil wuduk. Jadi dia kekalkan sehingga membasuh muka. Pada mazhab kita Imam Syafi'i, perkara yang menjadi rukun untuk mengambil wuduk itu ialah niat. Dan niat itu terletaknya pada
rukun membasuh muka. Jadi ketika air sampai ke muka, maka ketika itulah kita berniat untuk mengambil air sembahyang. Jadi kalau kita sebelum lagi untuk berniat untuk mengambil air sembahyang, boleh, tak ada masalah. Jadi perkara itu menjadi perkara yang sunat kerana kita telah memikirkan yang positif. Sebab kita pergi ke tempat ambil wuduk itu untuk mengambil wuduk, sudah ada nawaitu sebegitu. Jadi imam mazhab yang lain pun begitu juga. Cumanya Imam Syafi'i kita rahimahullah menetapkan mengambil wuduk pada berniat itu ketika air sampai ke muka, ialah supaya niat itu tetap ataupun terus pada ketika kita memang hendak mengambil wuduk. Sebab ihtiyat ni maksudnya berhati-hati. Kadang-kadang kalau kita berniat untuk mengambil wuduk, nak tuju ke tempat wuduk, kadang-kadang kita tengok air teh, langsung kita pun nak minum dulu sebelum nak ambil wuduk. Jadi niat tu dah agak terpesong, kita terus minum air teh, ataupun kita lalu dengar berita tergempar pula, jadi kita terhenti tengok TV, dengar berita. Jadi sebab tu Imam Syafi'i kita lebih berhati-hati supaya niat itu tepat pada kedudukannya. Contohnya kalau kita bersembahyang, niat yang pada Imam Syafi'i kita, niat itu ketika kita takbiratul ihram. Tapi adakah kita berniat sebelumnya, iaitu kita berlafaz usalli fardu zuhri 4 rakaat adaan lillahi ta'ala, kita berlafaz itu adakah niat? Tidak, itu adalah lafaz. Apa hukumnya? Hukumnya sunat, kerana dia akan memperkukuhkan dan membantu ketika kita takbiratul ihram itu nanti kita tahu apa niat kita sewaktu takbiratul ihram. Jadi ada perkara yang dia mendapat sunat kerana perjalanan itu dianggap perkara yang baik, perkara yang positif. Kemudian ambil air 1 cebok. Ambil air 1 cebok maknanya satu apa ni, kita punya tadahan 1 tangan kita lah, dan berkumur-kumur masuk mulut. Tetapi sebelum membasuh mulut, kita sunat untuk membasuh tangan. Maksud basuh tangan dulu. Sebelum basuh tangan, kita dah bincang pada pengajian yang lepas, iaitu kita membaca basmalah. Apa dia basmalah? Iaitu bismillahirrahmanirrahim. Kemudian baru kita basuh tangan. Berapa kali? Sunatnya 3 kali basuh tangan. Selesai basuh tangan, kemudian berkumur. Itu sunat. Basuh tangan sunat, buat 3 kali sunat. Kemudian kita berkumur, itu pun sunat, buat 3 kali juga sunat. Banyak sunat yang ada dalam sunat-sunat. Maknanya basuh tangan sunat, baca bismillah sunat, buat 3 kali itu pun sunat juga. Dengannya 3 kali. Dan bersungguh-sungguh engkau memutarkan air itu di dalam mulut. Maksudnya bukan kita masuk dan kita terus keluarkan, bukan. Berkumur itu ialah kita, air itu kita goncang-goncangkannya di dalam mulut kita. Mengapa dibahas? Sebab kalau
masuk air ke dalam mulut dan mengeluarkannya saja, dia juga merupakan komo juga. Tapi yang nak ditakkid ataupun nak diperjelaskan di sini ialah air itu masuk ke dalam mulut dan dikomo-komo. Itulah perbahasan fiqh. Maksudnya dia tidak mengalfakan dengan sebut begitu saja, tapi dia menerangkannya. Itu peranan ulama Imam Ghazali dan imam-imam yang lain ketika menulis kitab-kitab, tidak terlalu ringkas sangat, tetapi dia menerangkan sehingga sampai ke hujung halqum, yakni bahagian atas kerongkong. Kecuali jika engkau puasa, maka engkau perlahankan berkomo-komo itu. Jadi ada ketika kita berpuasa, sama ada bulan Ramadan ataupun puasa sunat, maka kita tidak terlalu cepat menggoncangkan air dalam mulut, tapi kita secara perlahan. Dan baca olehmu ketika itu doa. Apa doanya? Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasrati zikrika wa kasrati zikri lak wa sabbitni bi qawli sabit fil hayati dunya wal fil akhirah. Artinya, ya Allah, permudahkanlah aku untuk membaca kitab-Mu, yakni Al-Quran, dan untuk memperbanyakkan berzikir kepadamu, dan kukuhkanlah aku dengan perkataan yang kukuh, iaitu apa? La ilaha illallah, di dunia dan di akhirat. Jadi maksudnya, jadikanlah hidup dan matiku di dalam keadaan beriman. Ini Imam Ghazali ajar setiap step ataupun langkah kita mengambil wuduk itu ada doanya, supaya kita ingat perkara yang disuruh disyariatkan itu ada kaitan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila ada kaitan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, lebih lagi kita perlu mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Sembahyang, kita bersembahyang, dan lebih lagi kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita sedang berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengambil wuduk. Wuduk juga di antara suatu perkara yang kalau kita tidak ada wuduk, maka wajib kita mengambil wuduk untuk bersembahyang, atau kita nak bertawaf, atau kita nak pegang Al-Quran. Jadi wajib. Sehingga ada satu kaedah yang disebut dalam kawaid ataupun disebut dalam usul fiqh. Disebut dalam usul fiqh. Fiqh dia ada kawaid fiqhiyah, ada usul fiqh. Dalam usul fiqh disebut ma la yatimu wajib illa bihi fahuwa wajib. Tidak sempurna kewajipan itu kecuali dengannya menjadi wajib. Contohnya, nak sembahyang, sembahyang itu wajib sebab fardu, mesti dia jadi rukun Islam. Sembahyang fardu wajib kita laksanakan. Menjadi syarat sah sembahyang itu mesti berwuduk. Kalau tak berwuduk, tak sah sembahyang. Bila tak sah sembahyang, sia-sia. Jadi dia tak dinamakan sembahyang. Untuk dia, kalau dia berhadas kecil, untuk menghilangkan hadas kecil itu dengan cara berwuduk ataupun tayamum, menyebabkan wuduk itu menjadi wajib. Padahalnya asalnya hukum mengambil wuduk itu adalah sunat. Kita ambil wuduk ataupun tajdid wuduk, membaharui wuduk, itu sunat hukumnya.
Tapi kita tidak ada wuduk, kita nak sembahyang, kita nak bertawaf, kita nak pegang Al-Quran, jadi wajib pula. Jatuh wajib, kerana dengannya menjadi wajib. Ma la yatimu wajib, tidak sempurna kewajipan itu, sembahyang itu tidak sempurna illa bihi fahuwa wajib, kecuali dengannya, dengan wuduk itu menjadi wajib. Itu kaedah ataupun itu usul dalam fiqh. Jadi bila kita tahu bahawa itu perkara yang menjadi persyariatan dalam kita menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka ada hubungan langsung terus dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kita tidak mengenepikan semua perkara yang lain. Kita berniaga, kita bermunakahat, nikah, kita mencari nafkah. Maksudnya kita sedang mencari nafkah kehidupan kita, bekerjalah, maknanya kita bekerja, juga ada hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi soal ibadat yang disyariat ini dia lebih dekat lagi. Sebab tu dia ada ibadat ini dalam perbahasan, dia ada dua, terbahagi kepada dua. Ibadat khusus, ibadat umum. Ibadat khusus yang difardukan, disyariatkan, itu dinamakan ibadat khusus. Fardu ain itu dinamakan ibadat yang khusus. Ibadat yang umum, kita senyum, kita bekerja, mencari nafkah, kita belajar, kita bersedekah, itu ibadat yang umum. Oleh kerana itu Imam Ghazali dia menitik beratkan tentang doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita berkomo-komo, dia ada kaitan dengan kita punya lidah, ada kaitan dengan kita mulut kita, maka doa tu dia selarikan. Supaya doa Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kasrati zikri lak, ya Allah permudahkan aku untuk membaca kitabmu Al-Quran dan untuk memperbanyakkan berzikir kepadamu. Itu ada kaitan dengan mulut, dengan lidah. Kemudian ambil pula satu cebok air yang lain untuk engkau memasukkannya ke dalam hidungmu, maka hendaklah engkau beristisya, yakni memasuki air ke dalam hidung 3 kali. Istisya ataupun yang disebut sebagai memasuki air ke dalam hidung dan mengembuskannya, itu adalah sunat hukumnya. Tapi ada mazhab yang lain menjadi wajib. Begitu juga dengan membasuh tangan, begitu juga dengan berkomoh-komoh. Pada mazhab Syafi'i kita ianya sunat, tetapi ada pada mazhab yang lain ia menjadi wajib. 3 kali, perbuatan 3 kali sunat, dan baca olehmu akan doa Allahumma arni raihatan jannah wa anta a'ni ardu. Ya Allah, ciumkanlah akan hidungku ini akan bau wangi surga, sedangkan engkau reda kepadaku. Jadi ada kaitan macam tadi, mulut dengan zikir, dengan ucapan, supaya kita banyak membaca Al-Quran, supaya kita banyak menyebut, mengingati Allah Subhanahu Wa Taala.
Hidung pula ada kaitan, mudah-mudahan kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya hidung ini dapat mencium bau surga, dan kita dalam kelompok yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sewaktu saya belajar dulu dalam kitab Fiqh Muqarin, fiqh muqarranah, yaitu fiqh perbandingan, fiqh di antara mazhab-mazhab yang lain. Ketika membahaskan tentang memasuki air ke dalam hidung, dibahaskan juga tentang apakah fadilatnya. Sebab kalau basuh tangan, semua orang faham dah, membersihkan tangan. Kalau kita basuh berkomo-komo air ke mulut, semua orang mungkin sudah faham untuk membersihkan mulut. Kadang-kadang terselit kacang ke, ketika kita makan kacang terselit bawang ke, terselit sayuran ke. Bila kita nak sembahyang, kita bersihkan mulut kita dengan berkomo-komo. Semua sudah faham. Tapi apa kaitan dengan hidung? Itu yang dibahas oleh ulama. Maka pembahasan itu menyatakan bahawa fadilat ataupun kelebihan kita membersihkan hidung ialah kita akan terhindar dari penyakit selsema, penyakit selsema. Jadi supaya umat Islam ni jangan dijangkiti penyakit selsema, jadi umat Islam diajar untuk kebersihan dengan cara membersihkan hidung. Rupa-rupanya memang betul hidung merupakan suatu tempat untuk mengambil nafas udara untuk manusia itu hidup. Manusia hidup dengan nafas, dengan udara. Udara ada kalanya bersih, ada kalanya kotor. Kalau ada yang asap, ada lagi kotor lah, kerana berhabuk dengan habuk yang ada. Dan Allah menjadikan manusia dengan ihsannya, dengan rahmatnya, dengan penuh penyayangnya kepada manusia yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak kosong saja di saluran hidung itu untuk mengambil udara. Jadi dijadikan bulu hidung. Jadi kita ni ada bulu hidung. Apa peranan dia? Menapis. Peranan bulu hidung ni dijadi filter, dijadi tapis, supaya habuk itu tidak masuk terus ke dalam badan kita. Yang barangkali habuk itu mempunyai penyakit yang pelbagai. Kalau orang sains ambil tengok kat kanta yang mikroskop tu kan, dia boleh tengok kuman-kuman yang ada. Oleh kerana mengambil wuduk ini membersihkan diri, jadi dia dapat membersihkan filter yang ada. Maksudnya bila dia masuk dan dia menghembuskan, dia dapat membersihkan bulu hidung. Munasabahlah kalau kita ada aircon di rumah, tak selama-lamanya kita pakai aircon begitu saja. Mesti ada servis dia, mesti ada dia punya pembersihan dia. Paling tidak setahun sekali kita pakai kereta. Sebab tu kedai-kedai kereta tu bukan hanya bengkel baiki enjin saja,
ada yang baiki aircon, semata-mata untuk aircon saja dia baiki, ada cuci, filternya diganti dan sebagainya. Apatah lagi kita manusia yang bernafas dengan kehidupan itu sentiasa, berapa saat kita sentiasa bernafas untuk hidup. Maka Islam mengajar supaya kita membersihkannya juga, paling tidak 5 kali sehari. Maka terhindar daripada sesema. Zukam nama dia, dalam bahasa Arab zukam, sesema. Dulu kecoh tentang penyakit sesema burung, penyakit ialah penyakit sesema burung. Jadi disuruh buat apa? Pakai mask. Kemudian COVID-19, pakai mask. Tu nak menghindari daripada udara yang kotor, yang berpenyakit untuk masuk ke dalam hidung. Dan ketika engkau mengembuskan air daripada hidungmu, tadi masuk, mudah-mudahan kita dapat mencium bau surga. Dan ketika engkau menghembuskan air daripada hidungmu, hendaklah engkau baca doa, Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar wa su'id dar. Artinya, ya Allah, aku berlindung denganmu daripada bau busuk api neraka dan daripada kejahatan tempat kediamanku. Doa ni sempat tak ada perbahasan lah, maksudnya kalau kita baca ni, sempat tak kita nak baca? Mana kita nak masuk air dalam hidung, kita nak baca doa. Mana kita nak menghembus, kita nak baca doa. Jadi doa ni ada juga selintas dalam fikiran kita, ia juga doa juga. Dia bukan mesti, maksudnya doa ni mesti menadah tangan, kemudian bukan sekadar itu saja. Doa ni terlintas dalam hati kita, terlintas dalam fikiran kita, benda yang baik, permohonan kepada Allah, itu juga merupakan doa. Jadi ketika kita masuk dalam air dalam hidung, kita doa, Allah, ya Allah, aku mahukan dapat cium bau surga. Kita menghembuskan, ya Allah, aku tak mahu cium bau api neraka yang busuk itu. Ada cukup. Maksud kita sudah berdoa, bermunajat, memohon. Kemudian ambil pula satu cebok air yang lain untuk engkau membasuh muka. Maka basuhlah mukamu mulai daripada tempat yang mula mendatar, daripada dahi sampai ke hujung bahagian hadapan daripada dagu. Ini dari segi bujurnya, dan dari segi lebarnya, maksudnya daripada dahi atas sampai hujung dagu. Yang belakang tak termasuk, maksudnya depan sampai atas dahi, itu bujur. Yang lebarnya, dan dari segi lebarnya pula dari jarak antara kedua telinga, daripada sini sampai sini, di sekitar sini. Maka ini yang wajib, yang rukun. Tetapi kita disunatkan untuk dilebihkan. Dilebihkan, maksudnya kalau ada janggut nyilati, maksudnya digosok-gosokkan, kita lebihkan sikit. Yang atas pun kita lebihkan sikit. Maka hukumnya sunat kalau kita lebihkan. Tapi yang nak diberitahu, yang rukun ini dia. Dan sampailah air itu ke tempat tahzib, iaitu tempat yang telah beradat kaum wanita membuang rambut yang ada di situ, iaitulah tempat yang ada di antara bahagian atas telinga
sampai ke tepi pelipis, yakni tempat yang ada di pipi dahi, dan sampaikanlah ketika membasuh muka itu ke tempat tumbuh 4 macam bulu: bulu kening, bulu misai, bulu mata, bulu azar, iaitu bulu yang timbul daripada permukaan janggut ataupun sini, sampai membutuli kedua telinga. Tahzib ni maksudnya yang atas tadi kita belajar, iaitu tempat yang telah beradat kaum wanita membuang rambut yang berada di situ. Sampai sini kan biasa perempuan kita sabar ni kita tinggalkan. Kalau perempuan tumbuh dia kadang-kadang dia bersihkan. Dan wajib menyampaikan air ke tempat tumbuh janggut yang tipis. Kalau dia tak berapa tebal, dia tipis saja, dia wajib sampai air tersebut. Dan tidak wajib menyampaikan air ke tempat tumbuh janggut yang tebal. Tapi kalau janggutnya terlalu tebal, susahlah dia nak masukkan air ke dalam, susah. Jadi cukup memadai air itu sampai je. Kita berasa macam patutlah kita kena bersihkan habis, tapi dalam perbahasan fiqh ni nak menerangkan yang rukun tu, kerana air yang sedikit saja, air 1 cebok saja, kita pakai nak basuh tu banyak. Sebab tu kita rasa macam kenapa tak basuh semua? Dalam bahasa kita, kenapa tak basuh semua? Sebab yang rukunnya dia air sikit saja untuk membersihkan wuduk ini. Dia tidak perlu air yang banyak. Sebab tu bila air yang sedikit sudah memadai, dia kalau tebal tak mungkin dia sampai ke dalam. Memadai dia sampai ke permukaannya. Kalaulah maknanya dia mesti wajib sampai ke dalam, berarti banyak air yang terpaksa dia guna. Itu sebab tu ada perbahasan dalam perbicaraan ini. Dan baca olehmu, macam kita baca doa ketika membasuh muka itu, Allahumma bayis wajhi binurika yauma tabyad wujuhu awliyaika wala tusawwid wajhi bizulumatika yauma taswaddu wujuhu a'daika. Artinya, ya Allah, putihkanlah mukaku dengan nurmu, dengan cahayamu pada hari yang menjadikan putih muka para awliyamu, iaitu pada hari kiamat. Jadi awliya ni maksudnya apa? Wali. Wali ni maksudnya apa? Pelindung. Wali ni pelindung. Wali, kita nak menikahkan anak perempuan kita, kita ayah, kan jadi pelindung kepada anak kita. Wali. Jadi wali-wali Allah ni disebut pelindung-pelindung. Jadi awliya dijamin kepada awliya Allah itu akan diberi mukanya itu putih, berseri, kerana dia beribadat sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita pun begitu juga, mahu ke arah itu. Dengan ketika air sampai ke muka kita, kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita pun mahu bersama dengan awliya, wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita juga wajah yang mempunyai nur, bercahaya. Sebab tu dalam mengambil wudu, sunat hukumnya berlebihan, dilebihkan. Jangan setakat yang ada sempadan yang rukun saja pada muka, tangan, kaki, itu saja kita ambil. Jangan, kita lebihkan daripada had yang menjadi rukun. Kerana disebut oleh Rasulullah SAW, orang yang melebihkan air pada basuhan wuduknya, mukanya, wajahnya bercahaya.
Itu untuk apa? Memudahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenal umatnya, dapat kenal umatnya siapa. Di padang mahsyar itu jutaan milian manusia, ia daripada Nabi Adam AS sehingga Nabi kita, sehingga hari kiamat. Manusia semuanya dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada padang mahsyar. Nabi akan memandang kepada umatnya dan memberi syafaat kepada umatnya. Jadi kalau ada umatnya yang lehernya jinjang, lehernya panjang kan, tinggi, dalam satu hadis sebut orang yang melaungkan azan, yang menjadi muazzin, yang memanggil untuk solat, itu lehernya jinjang. Jadi Nabi dah tahu, oh ni umatnya yang menjadi tukang azan, mari sini. Orang yang berwuduk, wajahnya putih bercahaya, mari sini. Untuk apa? Untuk diberi syafaat. Itu dah, mudah-mudahan. Dan jangan engkau tinggalkan menyilat-nyilat janggut yang tebal, kemudian basuhlah tanganmu yang kanan dan ikuti pula dengan membasuh tangan yang kiri. Baik, kita sambung yang itu dengan pada bulan yang berikutnya. Kita berhenti setakat ini dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalam ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbalal karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.